Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar, siril asrar wa tiryakil aghyar, miftahi babil yasar, sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar, wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. Allahumma arzuqna sidqa fil qawl wal ikhlasa fil amal. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arzuqna fahmal nabiyyin, hifdhal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin bijahi sayyidil awwalin wal akhirin. Ya Halim, khaliqna bi khuluqil hin, muhaqqiqna bi haqqaiqil ilm. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan, kerana limpah taufik inayahnya Allah Taala kurniakan kita kesempatan untuk hadir solat maghrib secara berjemaah di masjid yang mulia ni. Dan Allah Taala kurniakan pula kita kesempatan untuk duduk di dalam salah satu daripada taman-taman syurga. Semoga Allah Taala kumpulkan kita sekali lagi, tuan-tuan, di akhirat kelak dalam taman syurga yang hakiki. Amin ya rabbal alamin, bersama baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah hari ini kita akan mulakan pengajian kita dalam kitab akidah, iaitulah kitab Aqidatul Hafidah karangan Al-Imam As-Sanusi rahimahullah ta'ala. Jadi sebelum kita masuk kepada topik perbincangan yang dibincangkan oleh Al-Imam As-Sanusi rahimahullah dalam kitab beliau ni, adalah sangat baik tuan-tuan untuk kita kenal dulu siapakah pengarang kitab yang akan kita belajar insya-Allah dalam tahun ni lah. Kitab ni tak panjang. Jadi saya target paling lama pun awal tahun depan kita dah habis lah. 4 muka surat je tuan-tuan. Jangan risaulah. Tapi 4 muka surat tu lama juga tu. Kita tengoklah tuan-tuan, tak payah lama-lama sangatlah. Yang penting kita faham. Baik. Jadi Al-Imam As-Sanusi ni siapa? Jadi Al-Imam As-Sanusi ni pengarang kitab yang ada di tangan tuan-tuan itu ialah, beliau nama dia Muhammad bin Yusuf bin Umar bin Shu'aib As-Sanusi Al-Hasani Al-Maliki. Beliau ni digelar sebagai apa? Al-Imam Al-Lamah Al-Muhaqqiq Al-Mutakallim. Dia punya kunyah Abu Abdillah. Okey. Jadi Al-Imam As-Sanusi ni, beliau ni nama dia Muhammad bin Yusuf As-Sanusi, tapi biasa orang sebut dia dengan As-Sanusi. Sanusi ni apa? Dia adalah satu kaum lah. Dia satu puak yang duduk di Morocco. Okey, dia satu puak yang duduk di Morocco. Jadi keluarga Imam Sanusi ni asal Morocco, tapi beliau sendiri ni lahir dekat Tlemcen. Tlemcen ni Algeria. Okay, dia actually dalam apa ni, benua Afrika tu jugalah. Okay, benua Afrika tu juga. Cumanya dia start dengan apa? Libya, Algeria, Tunisia dan juga Morocco kan. Bawah tu Mauritania dan negara-negara lain lah. Tapi atas tu semua negara Islam. Dan daripada Libya, daripada sebelah dia Mesir, bawah dia Sudan, atas tu ialah apa, Libya, Algeria, Tunisia, Morocco, Mauritania, bawah lagi Mali dan sebagainya, tu semua negara umat Islam lah. Dan diorang ni kebanyakan boleh kata di Morocco apa ni, benua Afrika ni kebanyakannya mazhab Maliki. Jadi Imam Sanusi ni dia ialah Al-Hasani Al-Maliki, dia mazhab Maliki. Dan Al-Hasani menunjukkan apa? Dia ni keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ni keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia lahir pada tahun 1428 tuan-tuan. So lebih kurang 600 tahun yang lepas lah. 600 tahun yang lepas. Dan wafat pada lebih kurang tahun 1489, lebih kurang lah. Okey. Beliau hidup lebih kurang 63 tahun. Baik. Jadi Imam Sanusi ni dia daripada kabilah Bani Sanus di Maghribi. Beliau seorang keturunan yang mulia lagi syarif kerana termasuk dalam zuriat Sayyidina Hasan bin Ali, cucu kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Al-Hasani lah. Biasanya yang kalau kat Malaysia ni yang kita jumpa biasanya daripada keturunan Sayyidina Hussein. Kan?
biasanya dia keturunan Sayyidina Hussein, yang mana biasa kat depan tu dia letak nama dia Sayyid ataupun Sharifah. Maka kebiasaannya kita tahu dia tu ialah orang daripada keluarga Nabi lah. Ataupun sebahagian tempat pakai dengan pakai apa, dia orang dah tukar tak pakai Sayyid kan, dia pakai Wan dan sebagainya, Ku atau sebagainya, ikut tempat dah tuan, ikut tempat. Okay, tapi semua tu menandakan apa? Menandakan mereka ni ialah keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi Imam Sanusi membesar dalam keadaan zuhud dan mengamalkan agama dengan baik di bawah bimbingan dan pemeliharaan bapanya, seorang ahli ibadah yang soleh, iaitu Imam Abu Ya'qub Yusuf As-Sanusi, yang dinilai sebagai guru pertama beliau. Beliau menghafal Al-Quran di bawah bimbingan ayahandanya sendiri, sehinggalah setelah itu beliau melanjutkan pelajaran di bidang-bidang ilmu syariah dan akliyah. Baik. Tuan-tuan, di sini ada satu faedah yang kita patut ambil, tuan-tuan. Apa dia? Pembelajaran pertama anak-anak kita, tuan-tuan, sepatutnya bermula daripada kita. Orang kata apa, sekolah bermula daripada rumah kan. Jadi benda tu sangat betul. Mungkin tuan-tuan ada argument yang kata saya tak reti mengajar. Tak apa, mengajar benda yang kita boleh ajar. Paling tidak anak kita kenal alif bata tu daripada kita. Jangan bagi dekat cikgu dia. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dengan sebab dia kenal alif bata tu daripada kita, bila dia dah baca Quran, kita dapat pahala. Sebab apa? Sebab dia mula kenal alif bata tu daripada kita. Bila dia dah boleh baca, membaca sama ada Quran, hadis dan kitab-kitab dan sebagainya, bermulanya dia boleh baca tu ialah daripada dia kenal huruf. Semua sama, bahasa apa pun kan, bermula orang reti baca ialah bermula dengan kenal huruf. Maka paling tidak anak kita, kita ajar dia kenal huruf. Kalau kita tak boleh nak macam Imam Sanusi punya ayah ni, yang boleh bimbing sampai dia boleh hafal 30 juzuk Al-Quran, tak apalah, at least Iqra tu dia baca dengan kita. At least Iqra satu tu dia baca dengan kita. Tu point dia. At least Iqra satu tu dia baca dengan kita. Supaya apa? Ini jadi amal jariah. Kalau dia jadi cikgu Quran pula lepas tu, dia mengajar anak-anak murid dia, anak murid dia kenal huruf, kenal macam mana nak baca tu daripada dia, yang mana dia tu sendiri dapat daripada kita, amal jariah tu dia jadi compounded interest, tuan. Tu point dia. Sebab itu jangan lupa untuk ambil bahagian dalam benda ni. Mungkin ni yang betul, saya tak reti Ustaz, nak baca pun saya pun tengah belajar ni, tak apa. Kan? Ajarlah al-bata tu. Ini cerita ni kalau anak kecil lah, kalau ada anak kecil lagi lah tuan-tuan. Kalau anak dah besar tu tak ada jelah. Nak ajar alif bata pula, dia pula dah advance dari kita kan. Kalau dia tak tinggi tak apa, ajarlah. Tapi kalau boleh, kalau dah tak boleh, kita carilah dengan cara-cara yang lain lah. Boleh? Baik. Kemudian beliau menghadiri majlis Syekh Al-Hasan Abrakan dengan ditemani oleh abang seibunya, iaitu Syekh Ali At-Taluti, bersesuaian dengan suasana kegemilangan ilmu di Bandar Tilmisan pada ketika itu. Al-Imam As-Sanusi sangat mengambil manfaat untuk menguasai ilmu dengan menghadiri majlis-majlis para ulama. Antara guru beliau ialah Al-Faqih Muhammad bin Qasim bin Tunarat As-Sanhaji At-Tilmisani, Al-Imam Abu Hasan Ali bin Muhammad Al-Qalsadi dan sebagainya. Baik. Ini cerita panjang lah tuan-tuan. Baik. Kenapa kita nak baca tentang kisah dia ni? Sebab point dia macam ni tuan-tuan. Kita kena kenal siapa pengarang buku yang kita nak belajar. Tu point dia. Pertama untuk ambil berkat dia, satu. Yang kedua supaya kita tahu penulis ni betul tak betul dalam dia ni ahli ke tidak, dia ada ahliyah ke tidak, dia ni ada authority ke tidak dalam bidang ni. Tu point dia. Tuan-tuan, sebab ini masalah dalam dunia akademik even ataupun dunia agama. Kita ambil agama ataupun apa-apalah something daripada orang yang bukan ahli ni, maka bermasalah. Okay. Maka bermasalah. Okay. Dalam kehidupan kita dalam dunia ni, contoh doktor, kita cari doktor yang specific for our needs. Contoh kita sakit jantung, kita tak jumpa doktor biasa tuan-tuan, kita jumpa pakar jantung lah. Okay. Kita jumpa pakar jantung atau pakar apa? Pakar bedah jantung.
Kita tak jumpa bedah biasa je, kita jumpa pakar bedah jantung. Sebab apa? Sebab dia lah orang yang paling berautoriti memberi opinion dalam masalah tersebut. Jadi kita jumpa orang macam tu. Tapi sebelum kita nak jumpa dia, kan kita selidik dulu dia punya latar belakang. Oh, dia ni Masya Allah kan, dah 20 tahun dah kerja membedah, dah berapa ribu dah patient dia. Masya Allah, hari tu waktu wife saya nak salin, pergi jumpa seorang doktor tu, Masya Allah kan, baca dia punya resume, subhanallah kan, lain macam kan, setahun melahirkan berapa apa ni, menyambut lebih daripada 1,000 baby. Oh, ni maksudnya orang yang sangat pakar dalam bidang apa, gynecologis kan. Jadi kita pergilah jumpa dia kan. Kita pergi jumpa dia. Sebab apa? Kita memang tahu dia ni orang yang pakar. Sebut sikit dia tahu dah kat mana itu ini kan, insyaAllah. Jadi begitulah dalam ilmu agama. Kita nak ambil ilmu kita daripada orang yang ada otoriti. Sama juga kitab yang kita nak baca, tuan-tuan. Kita masalahnya, kita tengok kulit buku kan, nampak cantik kita beli. Itu tak betul kan? Sebab, dan ini pun masalah jugalah. Sebab ada sebahagian cetakan kitab-kitab para ulama kita, isinya bagus, tapi presentationnya bermasalah lah kan. Itu masalah publisher zaman dululah. Okey. Tapi sekarang ni ulama kita masya-Allah dah ni lah, dah ambil perhatianlah tentang presentation ni. Okey, so kitab-kitab sekarang sangat mudahlah untuk dibaca dan masya-Allah, cuma mahal pula lah kan. Itu problem lain pula. Okey. So cumanya kita nak kenal lah siapa pengarang yang kita nak baca ni. Itu point dia. Jadi Imam Sanusi menguasai ilmu syariat dan hakikat, bahkan sangat mendalam penguasaannya dalam bidang ilmu tauhid dan aqliyah. Disebutkan bahawa beliau banyak menghasilkan penulisan sehingga mencecah 45 buah karya. 45 buah buku ni tuan-tuan, banyaklah. Kan? Banyak ni. Tuan-tuan mungkin rasa macam 45 je, try buat satu. Try buat satu tuan-tuan. Betul? Try buat satu, kita copy paste daripada orang punya pun still sepayah je. Kan? Ambil isi kan daripada orang punya buku kan. Orang kata copy paste. Itu pun payah. Kecuali memang tak ambil 100%, ambil orang punya. Plagiat lah kan. Tapi maksudnya itu senang lah. Selain daripada tu, nak buat buku, payah. Buat satu, saya tulis satu buku kan. Payah nak buat. Memang tak tidur malam tu kan. Nak siapkan tu tak tidur malam. Saya siap terjemah kitab tu pukul 5 pagi. Kalau tangguh memang tak siap lah kan. So memang payah. Ni boleh tulis 45 buah buku kan. Bayangkan ulama-ulama zaman dulu, Imam Suyuti boleh karang 700 judul buku. InsyaAllah. Ini tak tahulah dia orang ni semangat macam mana kan. Tapi maksudnya Imam Sanusi ni antara orang yang prolifik juga lah. Kan, boleh menulis 45 buah buku. Bahkan dikatakan juga beliau mula menceburkan diri dalam bidang penulisan kitab ketika umur 19 tahun. Masya Allah. Umur 19 tahun tuan-tuan dah buat dia punya masterpiece dia. Okay. Dia dah buat buku dia yang kita panggil, boleh katakan sebagai itulah dia punya. Dia punya magnum opus dia. Dia punya magnum opus dia. Okey, apa dia kitab dia? Kitab dalam akidah lah. Antara karya-karya beliau ialah apa? Akidah Ahli Tauhid, yang dikenali sebagai Akidah Al-Kubra. Ia merupakan kitab pertama yang beliau karang dalam ilmu tauhid. Dan dikatakan kitab inilah yang beliau karang umur 19 tahun tu. Dikisahkan ketika mana beliau karang kitab ni, beliau tunjuk kat guru beliau. Kan? Imam Sanusi tunjuk kat guru dia. Dan ni memang adabnya lah kan? Bila kita tulis sesuatu, kita tunjuk kat guru kita untuk guru kita betulkan, semak kan. Ni memang biasalah, kita buat thesis pun macam tu kan. Kita bagi dekat kita punya supervisor. Ulama Islam kita macam tu jugalah. Tak ada terus-terus publish je tak kan? So minta tuan guru semak lu, ada salah kat mana-mana ke, kemudian minta tuan guru bagi kata-kata aluan kan. Itu biasa, normal. Jadi Imam Sanusi bila dia tunjuk buku dia kat guru dia, guru dia kata apa? Wahai Sanusi, simpan dulu buku kau ni. Simpan dulu. Kenapa? Kisah ni famous. Sebab buku kau ni hebat sangat. Kalau ulama zaman sekarang ni baca, dia orang akan ada hasad dengki dengan kau. Sebab apa? Umur kau tak sesuai dengan tahap yang kau tulis dalam buku ni. At least ni biarlah umur 40 ke, barulah tulis level macam ni. Kan? Umpama macam apa tuan-tuan, budak 19 tahun dah tulis thesis PhD,
kita kata eh tak sesuai lah umur awak ni kan. At least bagilah tua sikit kan. Malulah kita-kita yang tua ni. Macam tu lah lebih kurang bahasanya. Jadi Imam Sanusi ni dia dah tulis, Masya Allah, kitab yang sangat hebat pada umur awal muda, 19 tahun. Kemudian beliau tulis syarah Aqidatul Kubra. Kitab beliau yang tadi, Aqidah Kubra tu, beliau syarahkan pula, bagi tebal lagi. Sebab bagi orang faham. Kemudian bila dia tengok kitab dia ni, bila umur dia meningkat, dia tengok orang payah nak baca kitab dia, maka dia ringkaskanlah kitab dia Aqidatul Kubra ni jadi Aqidatul Wusta. Ringkaskan sikit, nipihkan sikit. Okay. Aqidatul Wusta. Aqidatul Kubra, akidah yang besar. Aqidatul Wusta, akidah pertengahan. Kemudian disyarahkan pula Aqidatul Wusta ni lah. Dia ada kitab syarah Aqidatul Wusta ni. Kemudian dia tengok Aqidatul Wusta ni pun orang payah nak faham. Jadi dia ringkaskan jadi Aqidatul Sughra. Akidah yang kecil je. Inilah kitab yang famous yang dipelajari di pondok-pondok di Malaysia dan boleh kata kitab yang dipelajari di seluruh dunia Islam. Daripada Maghrib sampailah ke Masyrik. Daripada Barat dunia Islam, daripada US sampailah mana? New Zealand. Wallahualam lah, New Zealand ada pondok lah. Tak tahulah. Tapi Indonesia lah kita kata kan. Australia ada. Saya ada kawan-kawan yang belajar Australia. Adalah tuan-tuan guru yang kat sana kan, mufti-mufti Australia. Mengajar juga kitab ni. New Zealand saya tak pastilah. Saya tak ada maklumat masalah tentang tu. Tapi Australia ada. Ada memang ada Islamic Foundation kan, Islamic Center dan sebagainya. Silibus kalau belajar ilmu akidah akan pakai Aqidah Sughra ni, yang terkenal dengan nama Ummul Barahin. Inilah kitab Arab pertama yang dipelajari di pondok-pondok Malaysia dan dihafal. Dan insyaAllah itulah kitab yang akan kita belajar next lah tuan-tuan, next level. Dia belum lagi, kita belum level itulah. Okay, belum lagi. Kemudian dia tengok, dia buat syarah jugalah Aqidah Sughra ni, dan syarah dia pun dicetak, alhamdulillah, dipelajari juga di pondok-pondok. Kemudian dia tengok kitab ni dah kecil tapi payah juga nak faham, maka dia ringkaskan jadi Aqidatus Sughra As-Sughra. Kecil yang kecil. Akidah kecil-kecil. Yang tu pun dia ada syarah juga tuan. Masya-Allah dia ni rajin dan rajin masya-Allah. Dan kemudian dia tengok ni pun payah juga ni kan, orang tak faham, maka dia buatlah Aqidah Sughra Sughra As-Sughra. Itulah kitab yang ada kat tangan tuan-tuan ni. Tu dia. Kitab kita ni berapa kali pengecilan tuan-tuan. Tak tahulah, daripada kubra jadi sughra, bukan, jadi usta, jadi sughra, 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 baru jumpa kitab kita. 5 kali tapih, 4 kali lah, 4 kali tapih baru jumpa kitab kita ni. Dan nama dia yang terkenal, nama dia Aqidatul Hafidah. Maksud Hafidah ni apa? Hafidah ni ialah cucu. Cucu. Maksudnya apa? Akidah ni Imam Sanusi dia tulis untuk cucu-cucu dia, untuk budak-budak dan untuk orang perempuan sebenarnya. Tapi ni bukanlah nak downgrade level ilmu tuan-tuan, tak. Jangan salah faham pula. Cumanya kita kata apa, step-step dalam belajar ni, dia kena ikut tangga tuan-tuan. Kan? Guru saya dia pesan, dia kata apa? Dia kata belajar ni sama macam makan. Belajar ni sama macam makan. Budak baby, kan? Baby baru lahir kan? Kita nak bagi dia cepat besar, boleh tak kita bagi dia makan nasi tuan-tuan? Nasi kandar, basmati kan? Boleh? Nasi Arab lah kan? Sedap sikit. Boleh? Tak boleh. Matilah budak tu. Sebab apa? Sebab makanan orang dewasa racun untuk budak-budak. Betul? Tak jadi. Walaupun kita nak dia cepat besar, tak. Tak boleh. Dia kena ikut step. Mula-mula kena apa? Kena susu. Dah 6 bulan barulah boleh introduce benda-benda yang cair kan? Dah lepas dia dah tumbuh gigi, barulah boleh nak bagi dia solid sikit. Kan? Barulah. Tadarus. Maka ilmu pun macam tu juga. Ilmu pun dia kena step dari satu. Okay? So insyaAllah kita akan mula dengan kitab Aqidatul Hafidah ni. Cuma saya sebut cerita-cerita karangan-karangan Imam Sanusi ni tadi nak cerita pasal apa? Nak cerita beliau ni memang ahli lah dalam ilmu akidah. Tu point dia. Beliau ni memang ahli dalam ilmu akidah. Okay? Memang keahlian dia terkenal dan boleh kata semua ulama' membaca kitab dia. Semua ulama' akidah selepas zaman dia tak sahlah mengaji akidah kalau tak baca kitab Imam Sanusi ni. Tu point dia. Boleh tuan-tuan? Sebab itulah insyaAllah kita pakai kitab karangan beliau ni. Boleh? Baik. So kita mulalah insyaAllah.
Baik, kata Imam Sanusi rahimahullah. Baik, sebelum tu tuan-tuan, kita hadiahkan Al-Fatihah dulu buat pengarang kitab kita ni, dan juga kepada Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh silsilah sanad kita yang sampai kepada Imam As-Sanusi ni, dan juga sampai kepada Imam Abu Hasan Al-Ash'ari dan juga Imam Abu Mansur Al-Maturidi, dan juga buat seluruh keturunan kita, ahli keluarga kita, sahabat anda kita yang telah pergi dahulu ataupun yang masih ada. Syai'ulillahilahul Fatiha. A'udzubillah min syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim jamdin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Qala syaikhunil musannifu al-imam Muhammad bin Yusuf As-Sanusi rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyaykhina fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa qala bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. I'lam anna Allah ta'ala wajibul wujud. Baik, kata Imam Sanusi rahimahullah, dia kata apa setelah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah, segala puji bagi Allah, wassalatu wassalam ala rasulillah, selawat dan salam ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dia kata apa, i'lam, ketahuilah, anna Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala, Tuhan kita, sifatnya apa? Yang Maha Agung itu wajibul wujud. Dia ialah Tuhan yang wajib wujud. Okey? Tuhan yang wajibul wujud. Baik, kita berhenti dulu kat sini tuan-tuan. Apa maksud yang dia kata wajib tu? Okey, ha, kita nak explain kat situ. Bila Imam Sanusi dia kata wajib, wajib ni apa? Ha, tuan-tuan, soalan. Dalam Islam ada berapa hukum tuan-tuan? Ada berapa hukum? Ha, biasa orang jawab 5. Jawapan tu kurang tepat. Bukan salah, kurang tepat. Baik, kita kata hukum. Hukum dalam Islam ni ada 3 tuan-tuan. Okey, hukum dalam Islam ni ada 3. Pertama namanya hukum syarak. Okey, yang kedua namanya hukum adat. Dan yang ketiga namanya hukum akal. Dalam perbincangan agama, maksudnya dalam perbincangan Islam, ilmu Islam, hukum ni ada 3 je. Okay. Kita tak ambil kira hukum sivil tu. Tak. Kita tak termasuk dalam tu. Yang kita bincang bila sebut hukum dalam ilmu syarak, dia ada 3. Syarak dalam, maksudnya dalam ilmu Islam, hukum ni ada 3. Syarak, adat dan juga akal. Boleh? Ada 3 hukum. Hukum syarak, hukum adat dan hukum akal. Baik. Hukum tu sendiri apa? Tu kan cerita pula. Hukum tu apa? Isbatu syai'in li syai'in au nafihu an. Itu hukum. Hukum tu apa? Mensabitkan sesuatu kepada sesuatu atau menafikan sesuatu daripada sesuatu. Itu takrif hukum tuan-tuan. Baik. Apa maksudnya? Mensabitkan sesuatu kepada sesuatu atau menafikan sesuatu kepada sesuatu. Itu namanya hukum. Baik, jadi hukum ni dia ada dia punya mahkum, orang yang menghukumkan. Kalau yang menghukumkan tu ialah syarak, namanya hukum syarak. Kalaulah yang menghukumkan perkara tersebut ialah adat, maka namanya hukum adat. Kalaulah perkara tersebut yang menjadi hakimnya ialah akal, maka namanya hukum akal. Boleh faham tuan-tuan? Baik, macam ni. Sebelum saya pergi dengan lebih jauh, saya terang dulu apa yang saya sebut tadi. Hukum ni apa? Isbatu syai'in li syai'in aw nafihu anhu.
isbatu amrin li amrin au nafihu anhu, mensabitkan sesuatu kepada sesuatu. Contoh A, B. Okay, mensabitkan A kepada B ataupun menafikan A daripada B. Ini namanya hukum. Contoh solat. Contoh solat. Okay. Bukan. Contoh wajib. Wajib dan solat. Kalau kita mengatakan wajib solat, wajib solat tu namanya hukum. Kita meletakkan, mensabitkan sesuatu kepada sesuatu. Maksudnya kita mensabitkan wajib kepada solat. Itu namanya hukum. Okey? Atau menafikan daripada daripadanya. Contoh kita kata tak wajib solat. Menafikan. Itu namanya hukum. Tapi siapa yang menghukumkan wajib solat ni? Kita kata hukumnya syarak. Hakim yang menghukumkan ni siapa dia? Ketika itu kita tengoklah siapa yang menghukumkan. Kalau syarak hukumkan, kalau Allah Ta'ala yang hukumkan, nama dia hukum syarak. Kalau yang menghukumkan tu ialah adat, maka hukumnya adat. Kalau yang hukumkan tu akal, maka dia hukum akal. Boleh tuan-tuan? Ni teknikal sikit. Baik. Tapi sebelum tu, okay, kita tengok dulu. Hukum syarak ada berapa? Hukum syarak ni pula terbahagi kepada dua. Ada dipanggil hukum syarak taklifi, taklifi. Ada hukum syarak dipanggil hukum wad'i. Wad'i. Hukum taklifi ni apa? Yang ni yang lima tu. Wajib, sunat, harus, kan? Semua tu lah lima tu sampai lima tu. Itu ialah hukum syarak yang taklifi. Hukum wad'i ni apa? Tiga. Apa dia? Sebab sebab syarat dan juga nafi. Bukan. Manik. Manik. Okey. Boleh tuan-tuan? Yang ni kita fahamlah. Hukum syarak taklifi ni kita faham. Apa dia? Wajib. Apa yang wajib? Benda yang tuntutan syarak yang mana dia secara jazam. Kalau buat dapat pahala, tinggal dapat dosa. Itu wajib. Okey? Sunat semua. Yang ni tuan-tuan belajar dalam ilmu fiqah dan usul fiqah. Yang ni. Okey? Yang ni pula wad'i. Wad'i ni apa? Dia hukum syarak agak. Contoh. Sekarang ni, wajib tak solat isyak? Solat. Solat. Kenapa wajib? Tuan-tuan tak wajib solat isyak lagi? Saya bagi jawapan lah. Kenapa tak wajib? Tu soalannya. Sebab belum masuk waktu. Ni sebab ni. Memang hukum solat tu wajib. Tapi kalau tak sampai lagi sebabnya. Faham tuan-tuan? Memang hukum solat lima waktu tu wajib. Tapi kalau sebabnya tak sampai lagi. Kan? Sebabnya tak sampai lagi, matahari tak terbenam lagi, tak boleh buka puasa. Matahari tak terbenam lagi, tak sah kita solat solat maghrib. Sebab apa? Sebabnya tak ada. Ni hukum wad'i ni penting. Ataupun syarat. Syarat ni apa? Syarat. Contoh tuan-tuan solat kan, tapi tak ada wuduk, sah solat? Tak sah. Sebab apa? Tak cukup syarat. Syarat sah solat tak ada. Okay. Memang solat tu wajib, tapi kalau kita buat tanpa cukup syarat, maka solat tu tak sah. Okay. Ataupun tak ada syarat wajib, kan? Budak-budak dia tak wajib solat. Sebab apa? Syaratnya tak cukup, dia tak balik lagi. Nampak? Ataupun orang kafir, syaratnya tak ada. Sebab apa? Orang kafir tak sah solat dan tak wajib solat. Okay. Maka dia punya solat pun tak jadi wajib juga. Okey. Ataupun ada manik. Manik ni apa? Penghalang. Contoh, sebab dah ada, syarat dah cukup, tapi ada manik. Contohnya apa? Sebab dah masuk dah, dah tergelincir matahari. Bukan. Dah terbenam matahari. Jadi sekarang wajib tak solat maghrib? Wajib. Tuan-tuan dah solat dah, tak apa. Untuk orang yang belum solat, contohnya. Sebab dah ada tak? Dah ada. Iaitu apa? Tergelincir matahari. Syarat dah ada, syarat dah ada. Dah tahu kiblat, dah menutup aurat, badan dan pakaian dah suci daripada najis, kan? Apa dia tak berhadas, apa? Suci.
Tiba-tiba datang manik. Manik ni apa penghalang? Apa penghalang solat? Apa penghalang solat tuan-tuan? Ha? Muslimat lah. Biasanya. Apa dia? Ha, haid dan nifas. Okay? Haid dan nifas menghalang solat. Memang dia wajib asalnya, tapi sebab ada penghalang, dia tak jadi wajib. Haram pula. Kalau buat, berdosa besar. Sebab apa? Buat benda yang Allah Ta'ala haramkan. Ha, kena faham tu. Jadi bukan semua benda tu kita faham kat sini, semua benda wajib solat dah. Sabar lu, tengok lu, dia ada sebab tak, cukup syarat tak, ada penghalang tak, barulah kita boleh hukumkan seseorang tu, ah, awak ni wajib solat Isyak, awak ni wajib solat Maghrib. Faham tuan-tuan? Ah, ini pembahasan hukum syarak. Boleh? Baik. Kemudian hukum adat. Okey, hukum adat. Adat ni pun dia ada benda yang wajib adat ataupun mustahil adat ataupun harus adat. Mustahil ataupun harus. Sebenarnya tarif ni tak berapa betul lah, tapi saya nak bagi mudah je tuan-tuan. Okey. Kalau kita tengok dalam kitab, dia akan sebut hukum adat ni ada empat. Ada benda yang kalau dia ada, benda ni ada. Ada benda kalau dia ada, benda ni tidak ada. Ada benda kalau dia tidak ada, benda ni ada. Ada benda kalau dia tidak ada, benda ni boleh ada, boleh tak ada. Haa, tu. Okey, dia ada empat lah. Ha, tapi tu payah sikit nak explain. So, saya mudahkan macam ni je. Ada hukum adat, kita kata wajib. Wajib secara adat. Maksudnya apa? Kalau orang makan tiga pinggan, kenyang lah. Ha, secara adatnya kita kata wajib dia kenyang. Okey, kalau makan nasi tiga pinggan. Dan mustahil kenyang kalau tak makan. Betul tak? Secara adat ni, secara adat. Hukum adat ni maksudnya apa? Sesuatu yang kita hukumkan berdasarkan pemerhatian kita dan perkara tersebut berulang-ulang kali terjadi. Ha, itu hukum adat. Contoh apa? Kita tengok orang sakit kepala makan Panadol, dia sihat. Esok hari orang lain pula sakit kepala, kita bagi dia Panadol, dia sihat. Lusa kita tengok orang lain pula makan Panadol, sihat selepas dia sakit kepala. Maka kita kata apa? Kalau sakit kepala makan Panadol. Ah, itu hukum adat. Makan Panadol wajib sihat sakit kepala. Ya ke? Belum tentu. Ada tak yang tak sihat? Ada. Jadi bila ada perbezaan, maksudnya Panadol menyembuhkan tu hanyalah hukum adat sahaja tuan-tuan. Dan sama juga bab makan tadi. Kalau makan tiga pinggan, ada tak orang tak kenyang enggak makan tiga pinggan? Ha, dia makan dengan apa tu, saya bincang lah kan. Tapi maksudnya, ada tak orang makan tiga pinggan tak kenyang? Ada. Kan? Jadi maksudnya apa? Makan tiga pinggan belum tentu. Maksudnya dia hanyalah secara adat sahaja. Wajib adat sahaja. Boleh tuan-tuan? Ha, contohnya apa lagi? Api membakar, air membasahkan. Itu semua ialah hukum adat. Sebab apa? Biasa kita tengok bila sesuatu yang kering datang dekat dengan api, maka kita nampak api membakar benda kering tersebut. Betul tak? Besok kita tengok benda yang sama. Bila ada sesuatu yang kering datang dekat dengan api, bersentuhan dengan api, maka kita tengok benda kering itu terbakar. Ha, jadi, kita asosiatkan api dengan membakar. Sebenarnya, dia adalah dua benda yang lain. Okey, tapi kita hukumkan tu secara adat sebab apa? Sebab itulah yang kita tengok tiap-tiap. Tapi ada waktu tak api tak membakar tuan-tuan? Ada? Nabi Ibrahim tak kena bakar? Haa, tu kita cerita tu. Okey, boleh jadi? Boleh jadi. Ha, jadi bila boleh ada break dalam the chain of event tersebut, maksudnya dia bukan, dia hanyalah adat sahaja. Dia hanya berdasarkan pemerhatian. Dan di sinilah berjalannya ilmu sains tuan-tuan. Sains apa pun, biologi, kimia, fizik terutamanya, semuanya sebenarnya kat sini, hukum adat. Sebab tu diorang buat eksperimen berkali-kali. Sebab apa? Pemerhatian berkali-kali. Okey? Ha, di sinilah hukum adat. Dan dunia ni berjalan kebanyakannya dengan hukum adat. Okay, berjalannya dunia ni kebanyakannya dengan hukum adat. Cuma kita macam associate benda tu macam kita rasa ish, mustahil. Okay. Kita rasa mustahil. Tak, mustahil tu pada adat saja. Okay. Mustahil tu hanya pada adat saja. Okay. Contoh banyaklah contoh. Contoh apa? Terbelahnya laut. Mustahil lah secara adat, mustahil. Tapi kita tahu Allah Ta'ala sebut dalam Quran Nabi Musa belah laut. Kan? Adatnya kan mustahil sebab apa? Tak pernah ada orang buat. Dan selepas Nabi Musa pun tak ada pernah orang buat juga. Tapi mustahil secara akal ke? Tak. Dia mustahil secara
secara adat saja. Okey, dia mustahil secara adat. Balik. Last sekali tuan-tuan, hukum akal. Hukum akal ni apa? Akal ni hukum dia dia ada tiga hukum juga. Wajib, mustahil, harus. Okey. Wajib akal apa dia? Perkara yang akal kata benda tu mesti ada. Dengan kata lainnya, akal kata benda, akal tak boleh terima benda tu tidak ada. Ha, itu wajib akal. Contohnya apa? Allah Ta'ala lah. Okay. Contohnya Allah Ta'ala. Ha, itu hukum akal. Mustahil akal pula apa dia? Akal kata benda ni mesti tidak ada. Dengan kata lain, akal tak boleh terima benda ni ada. Selama-lamanya, akal tak boleh terima. Itu hukum akal. Mustahil akal. Dan yang ketiga harus. Harusnya apa? Akal boleh terima je. Dia ada ke tak ada, akal kata okey je. Kau ada pun okey, kau tak ada pun oh okey. No problem. Ah, itu harus akal. Boleh tuan-tuan? Dan hukum akal ni dia tak macam hukum adat. Kalau wajib akal dia tak berubah, dia ialah wajib. Mesti ada. Kalau akal kata benda ni wajib secara akal, maksudnya benda tu mesti ada. Akal tak boleh terima. Akal yang sihat, semua akal orang yang ada berakal tak boleh terima benda tu tidak, benda tu tidak ada. Okey, benda tu tidak ada. Dan mustahil sama juga. Mustahil akal maksudnya apa? Akal tak boleh terima benda ni ada. Selama-lamanya, daripada mana-mana perspektif pun akal tak boleh terima. Okey, mustahil. Dan harus, macam kita sebut tadi, apa dia? Dia boleh terima ada dan terima tiada. Akal boleh terima. Baik. Sekarang ni, kenapa saya explain benda ni? Sebab nak bagi, nak terangkan ayat tu. Dia kata apa? Wajibul wujud. I'lam anna Allah Ta'ala wajibul wujud. Wajib kat sini ni, wajib mana? Wajib syarak ke? Wajib adat ke? Wajib akal? Tu nak terang tu. Jauh begini tu tuan-tuan perjalanan kita. Tapi nak bagi faham sebab apa? Nanti keliru. Okey, sebab perkataan yang satu digunakan dalam banyak bidang. Okey, perkataan yang satu digunakan dalam banyak bidang memberi konotasi maksud yang berbeza-beza. Sebab tu kita kena faham setiap ilmu dia ada istilah masing-masing. Jadi sebab itulah kita terangkan wajibul wujud di sini, wajib di situ maksudnya apa? Wajib syarak ke, wajib adat ke, wajib akal? Maka kita kata wajib wujud, maksudnya Allah Ta'ala wajib, kewujudan dia itu wajib, ialah wajib dari sudut akal. Maksudnya apa? Akal tak boleh terima Allah Ta'ala tidak ada. Itu maksud dia. Okey, akal tak boleh terima, akal yang sihat tak boleh terima Tuhan tak ada. Dengan kata lain-lain, akal yang sihat mesti kata Tuhan ni mesti ada. Kalau orang tu akal dia sihat, dia mesti akan sampai kepada conclusion bahawasanya Tuhan ni mesti mesti ada. Azan tu sekali kita akan sambung sikit lagi insya-Allah. Baik. Jadi tuan-tuan, apa yang dia nak maksudkan kat sini ialah Allah Ta'ala itu kewujudannya, Allah itu wajib. Itu point dia. Itu point paling besar sekali lah yang dia nak sebut kat sini. Itu apa? Allah Ta'ala dia ada. Dan adanya Tuhan itu wajib. Akal tak boleh terima tidak ada Tuhan. Itu point. Jadi sebab itu kita mengatakan orang etis, dia ialah orang yang ego. Orang etis ialah orang yang takabur. Orang yang tidak jujur dengan diri dia sendiri. Sebab apa? Sebab human by nature faham bahawasanya ada Tuhan. Dan paling tidak, human by nature faham sesuatu yang ada itu ada pencipta dia. By nature. Sebab itu ada satu golongan ni kita panggil agnostik. Kan? Dia ni macam atheis tapi dia ni baik sikit. Baik macam mana? Dia still problematic. Cumanya dia baik sikit, dia insaf. Insaf ni maksudnya dia berlaku adil lah dalam penilaian dia. Dia kata macam mana? Dia kata macam ni. Atheist tolak terus. Tuhan ni tak ada. Khalas. Tak ada perbincangan. Adalah kalau kita debat dengan dia kan. Dia bagilah dalil macam-macam kan. Saya tengok dalil diorang. Atheist zaman dulu lebih complicated lah daripada atheist zaman sekarang. Cuma bahasa yang digunakan je lah. Dia pakai bahasa bombastik kan. Tapi tak ada apa pun. Kan? Semua guru-guru kita
yang mahir dalam ilmu kalam dan ilmu falsafah ni, semua kata etis zaman sekarang tak secanggih etis zaman dulu lah pada perbahasan dia orang. Cumanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, agnostik ni dia kata apa? Dia kata dia lebih, kita kata dia lebih terbuka lah. Dia punya pegangan ialah tak kisah Tuhan ada ke tak ada ke, okey je bagi dia. Tu pula. Sebab dia kata kalau nak kata ada tak nampak kan. Tapi nak kata tak ada payah juga, rasa macam ada. Tu. Tapi dia tak kisahlah. Yang penting dia boleh makan, dia boleh tidur, kahwin, mati, dah selesai. Itu dia punya pegangan. Dan ini ramai orang beralih lah. Orang sekarang dah ada yang nak jadi atheist kan. Nak cuba-cubalah jadi atheist. Tapi kebanyakan orang sekarang kan, modern people seluruh dunia, bukan Malaysia je, lebih banyak jadi agnostik. Hidup ni untuk apa? Kerja, kemudian cari pasangan, ada anak, ada rumah, ada kenderaan, kerja sampai pencen, kemudian makan duit pencen, mati. Kelas. Kan? Itu kebanyakan orang punya hidup. Betul? Kalau dia tak ada agama. Kalau dia tak ada agama. Ataupun agama ni ialah sebagai, kita panggil apa? Sebagai perkara sambilan lah kan. Ramadan. Ni malam pertama insyaAllah kan melimpah ni. Okay. Semua masjid semua macam tu. Malam ke 10 dah kurang dah kan. Malam ke 20 dah lagi. Malam ke 27 untuk imam je lah. Tinggal seorang-seorang. Semua dah balik kampung. Ya, kan tu man? Salah. Jadi dia dah jadi apa? Occasion kan. Dia dah jadi benda yang agama macam tu lah, raya, orang mati adalah agama, anak lahir, time nak akikah ada. Selain daripada tu, okey. Dan bukan hanya umat Islam je affected dengan agnostik ni, tak, agama lain pun sama juga. Kristian hadapi problem yang sama kan, dan agama-agama lain pun. So, sebab itu perbahasan pertama kita ialah adanya Tuhan. Dan itulah boleh kita katakan dalam kitab akidah-akidah yang besar-besar, yang tebal-tebal. Dan saya ada, saya baru beli satu kitab akidah baru sampai di Mesir itu, 8 jilid. 8 jilid tuan-tuan. Dan kitab akidah 8 jilid. Nak cerita pasal apa? Boleh kata separuh pertama tu cerita tentang nak sabitkan Allah Ta'ala ada ke tak ada. Itu je. Sebab itulah dia punya main point dia. Kalau tersimpang kat situ, dah selesai. Tak ada perbincangan lain kan. First dulu nak kena sabitkan tu, Tuhan ada tak ada kan? Tuhan ni ada tak ada. Sebab tu perbincangan, argument pertama kita dengan orang-orang ialah dengan atheist yang tak percaya Tuhan ni. Kita bincang dengan dia dulu. Kita tak bincang dengan orang yang ada agama lain, yang percaya Tuhan yang lain ni kan. Tu sekejap lagi. Sebab tu dalil pertama kita, perbincangan sifat pertama kita ialah sifat wujud. Dan wujud, macam mana alam yang complicated ni tak ada Tuhan yang menciptakan dia kan? Ataupun kita kata satu entiti yang menciptakan dia, tak mungkin. Okay? Sebab itulah bermulanya perbahasan dalam mana-mana ilmu akidah, dia akan bahas dengan sifat wujud. Nah, yang tu dulu, percaya dulu Tuhan ni ada, barulah kita bincang sifat-sifat dia yang lain. Boleh tuan-tuan? Wal kidamu wal baqa'u mukhalifun li khalqihi ghaniyun 'anil mahalli wal mukhassisi wahidun fi dhatihi wa sifatihi wa af'alihi wallahu a'lam. Kita tangguh dulu situ tuan-tuan. Ada soalan? Sangat tu? Ada. Apa yang kita bincangkan dan apa yang saya tulis kat depan ni, kalau ada persoalan lah. Ada ke? Faham semua ya? Masya-Allah. Senang je tuan-tuan, tak payah, insyaAllah. Ni, awal-awal ni senang insyaAllah, jangan risaulah. Jangan risau, jangan pening-pening lah awal-awal ni. Nak pening lagi tengah-tengah lagi, kita pening sama-sama. Okay, awal-awal ni santai je insyaAllah. Ada soalan tuan-tuan? Tak ada eh? Okay semua eh? MasyaAllah. Jadi insyaAllah tuan-tuan, moga-moga Allah Ta'ala beri kita kelapangan lah untuk kita khatamkan kita ini. InsyaAllah tuan-tuan, yang insyaAllah saya memang konsep saya ialah tak baca sesuatu tu lama-lama lah. Sebab yang penting tuan-tuan faham, kemudian kita move on lah. Nak baca, nak bahas kitab, nak bahas panjang-panjang dalam-dalam, kita baca kitab yang besar-besar ni. Okay? Tapi yang first kali kita selesaikan dulu fardu ain kita ni, insyaAllah.
So apa yang ada di hadapan tuan-tuan ni fardu ain. Sebab tu dia ringkas je. Sebab tu dia ringkas. Cumanya sebab perkataan dia sedikit, saya terpaksa explain panjang sikit lah. Jadi sebab tu panjang sikit perbincangannya. Tapi insyaAllah lepas ni kita akan cepat sikit. Yang insyaAllah tuan-tuan. Dan insyaAllah kita dah tak jauh dengan Ramadan tuan-tuan. Semoga Allah Ta'ala sampaikan kita kepada Ramadan. Dan jadikan tuan-tuan Ramadan kita ni Ramadan yang lebih baik daripada Ramadan yang lepas. Guru saya dia sebut apa? Dia kata apa tanda Ramadan kita ni diterima oleh Allah Ta'ala ialah Ramadan kita lebih baik daripada Ramadan kita tahun lepas. Itu poin dia. Sebab apa? Sebab ahwal hal keadaan seorang mukmin ialah hari ini lebih baik dari semalam. Esok lebih baik dari hari ini. Maka kalau hari ini lebih teruk daripada semalam, kita bermasalah. Kalau hari ini sama macam semalam pun dah masalah. Kalau lebih teruk, kita problem dengan Tuhan. Jadi sama juga Ramadan tuan-tuan. Jadi, jadikan Ramadan kita ni memang masa untuk kita ni. Sidi Ahmad Zarruq dalam kitab dia I'anatul Mutawajjihil Miskin, dia kata apa? Allah Ta'ala spesifikkan certain-certain waktu untuk pembukaan kerohanian. Kan kita tuan-tuan tak teringin ke jadi wali Tuhan? Doa sekali Allah Ta'ala makbul. Tak teringin ke? Teringin kan? Jadi bilakah waktu-waktu yang kita ni ada possibilities yang tinggi untuk dapat benda-benda macam tu ialah waktu-waktu yang Allah Ta'ala khususkan. Contoh malam raya, malam nisfu Syaban, malam Lailatul Qadar dan terutama bulan Ramadan ni lah. Ramadan sepanjang bulan tu. So jadikan bulan Ramadan ni tuan-tuan, pertama bulan Quran, yang kedua bulan pembersihan jiwa. Okay. Selain daripada amalan, jadikan dia bulan pembersihan jiwa. Guru saya dia sebut dua benda. Itu dia. Quran, kembali balik pada Quran dan sucikan diri kita dalam bulan Ramadan. Sucikan diri kita dalam bulan Ramadan. Sebab saya tak ada kuliah Ramadan kan kat sini. So ini nasihat saya lah sebab kita jumpa lepas raya nanti kan. So dua tuan-tuan, Quran, Ramadan dengan pembersihan jiwa. Pembersihan jiwa macam mana? Dengan amal kan, istighfar. Jangan lupalah doa Allahumma innaka afun karim tu, itu doa tuan-tuan lah, itu zikir tuan-tuan dalam Ramadan. Tak payah zikir lain. Zikir itu je. Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anni. Allahumma innaka, ulanglah sepanjang-panjang kita daripada kita sedar sampai kita tertidur. Ulang itu je. Minta pengampunan daripada Allah Taala. Okey, sebab apa? Malaikat Jibril satu hari dia doa kan, dan dia suruh Nabi ucap amin. Bila sahabat tanya, ya Rasulullah kau amin untuk apa? Jibril doa maksudnya siapa yang datang Ramadan pada dia tapi dia tak dapat pengampunan Allah Ta'ala, sedangkan time ni lah yang Allah Ta'ala beri pengampunan sebanyak-banyaknya, maka orang tu orang yang celaka. Orang celaka, rugi. Okay, so kita minta sangat Allah Ta'ala ampunkan kita dan Allah Ta'ala bersihkan kita daripada segala dosa kita yang telah kita buat 11 bulan sebelum ni. Moga Allah Ta'ala sucikan kita dalam bulan Ramadan. So minta sangat-sangat dan ikat diri kita dengan Quran tuan-tuan. Ikat diri kita dengan Quran. Selain tuan, saya yakin tuan-tuan semua khatam Quran. Tambah lagi tuan-tuan, kalau boleh khatam dua kali ataupun tukar kan, khatam terjemahan pula. Ini selalu saya sebut, mana-mana tempat pun saya sebut. Kita pernah tak khatam terjemahan sekali dalam semua hidup kita, sepanjang hidup kita sekarang? Belum lagi kan? Bukan tafsir. Tafsir saya tahu susah. Tuan-tuan belajar tafsir, saya tak tahu, mesti ada kelas tafsir kat sini kan. 20 tahun belum tentu juzuk ammah habis ni kan. So tafsir biasalah lambat. Okey. Tapi terjemahan kita boleh baca sendiri. Yang tak faham tu nanti tanyalah ustaz. Tapi banyak benda kita faham Allah Ta'ala bagi untuk kita tadabbur, untuk kita faham. So baca tuan-tuan, cuba khatamkan terjemahan. Okey. Tuan-tuan akan rasa perubahan dalam Ramadan kali ini. Insya-Allah. Insya-Allah. Kita bila imam baca tarawih, kita boleh faham. Kita boleh nangis seorang-seorang. Orang sebelah tak faham, kita boleh nangis. Sebab kita faham. Boleh tuan-tuan? Itu nasihat saya lah. Okey. Jadi yang baik itu datang dari Allah, kurang itu datang dari kemandi saya ni. Oh, saya lupa. Ada pengumuman sikit tuan-tuan. Saya sempena Ramadan ni saya buat infak tuan-tuan untuk saya karang buku yang macam saya sebut tadi tuan-tuan. Buku tu saya daurahkan kepada madrasah. Kan? Buku tu nama dia Neraka di Mulutmu. Buku tasawuf lah tuan-tuan. Dosa-dosa mulut. Jadi buku tu saya daurahkan kepada pelajar madrasah dan sekolah-sekolah lah. Dan kita nak bagi free kat budak-budak. Jadi saya buka peluang infak kepada tuan-tuan lah. Saya nak apa ni? Kita nak buat daurah tu.
dan nak bagi free kat para pelajar tu kan. Satu buku harga dia RM20 dan kita nak kumpul 500 buah buku, so total yang diperlukan ialah RM10,000. RM10,000 setakat ni alhamdulillah tuan-tuan dah ada lah, sebahagian dah ada separuh dah. Jadi kita perlukan lagi lah separuh lagi untuk kita cukupkan, untuk kita infakkan lah buku tersebut dan didaurahkan kepada para pelajar lah. Jadi kalau ada sesiapa yang berminat nak infak, boleh maklum kepada saya lah lepas solat ni insyaAllah. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.